Perkembangan pendidikan di negara kita semakin mengalami perubahan seiring dengan perkembangan teknologi semasa. Jika dulu, para guru hanya menggunakan kapur, papan hijau dan buku teks mata-mata sebagai bahan bantu mengajar. Namun, kini kita dapat lihat semakin banyak bahan pendidikan digital yang memperkasakan pendidikan negara. Dasar pendidikan digital yang diperkenalkan menjadi titik tolak kepada usaha dan komitmen kerajaan terhadap pembangunan pendidikan yang mampat bagi menggalakkan penggunaan teknologi secara bersepadu, kreatif, inovatif, bertanggungjawab dan beretika dalam sistem pendidikan. Bagi mengetahui secara terperinci tentang penggunaan bahan pendidikan digital ini, kita akan bersama Faris Saikal, wartawan Stage untuk menemubuat seorang jurutera guru bagi mengupas dengan lebih lanjut di persilakan. Dengan ini saya memperkenalkan, Cikgu Ibn Muhammad Izzan bin Muhammad Noor seorang guru cemerlang sains SMK Tengku Ampun Jemaah dan Duta Guru Petronas. Apa khabar cikgu? Ya, sihat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bolehkah cikgu menjelaskan apa itu dasar pendidikan digital? Okey, terima kasih Faris. Uh, saya kira pagi ni kita punya topik sangat menarik eh. Yeah, dasar justru. pendidikan digital. Dia merupakan satu dasar yang dirangka, eh, satu kerangka yang uh, menggariskan beberapa uh, panduan macam mana kita boleh mengintegrasikan teknologi uh, dalam kita punya sesi PDPC ataupun dalam sesi PDP di dalam kelas. Lah. Jadi dalam dasar pendidikan digital ini disebabkan dia melibatkan dasar, maka dia menyentuh beberapa elemen yang uh, diperkasakan oleh Kementerian hmm. Komunikasi. Eh. Antara yang pertama adalah daripada segi kemahiran uh, penggunaan ICT lah dalam kelas uh, di mana guru-guru dia ajar untuk menggunakan... Uh, Laptop, uh, komputer, perisian-perisian uh, tertentu semasa PDPC mereka Dan murid-murid juga uh, dilatih dan diajar bagaimana untuk menggunakan uh, Dan memanfaatkan uh, perisian atau peranti-peranti yang terdapat di dalam kelas atau lah. so, elemen yang pertama Uh, elemen yang kedua adalah menyentuh tentang bagaimana uh, uh, elemen digital ini dapat membantu murid-murid dalam mempelajari daripada segi online uh, jarak jauh dan sebagainya lah uh, ini uh, kita dapati bila uh, timbul ataupun berlakunya uh, situasi pandemik COVID-19 eh? hmm. uh, daripada pada masa itu guru-guru uh, uh, dan murid-murid orang kata ter, terawang-awang uh, macam mana kita nak belajar dan sebagainya kan uh, pada masa itulah mana uh, pendidikan digital itu memainkan peranan yang sangat penting di mana kita tak nak memutuskan uh, sesi pembelajaran antara guru dengan murid maka kita jalankan sesi PDPC secara online. Dan yang ketiga adalah dengan adanya dasar pendidikan digital ini kita dapati bahawa banyak sekolah sekarang mendapat manfaat dengan peningkatan uh, daripada segi akses kepada teknologi uh, peluasan kepada internet dan sebagainya. Jadi sebenarnya dasar ini memberikan manfaat bukan sahaja kepada guru tetapi juga kepada semua yang terlibat dalam sesi persekolahan secara amnifaris. Cikgu, daripada penjelasan cikgu tadi kita dapat mengetahui betapa banyaknya manfaat dan juga kebaikan yang kita peroleh. Jadi cikgu, soalan saya. Bagaimana guru boleh mengaplikasikan dan macam mana guru boleh mempraktikkan pendasar pendidikan digital ini cikgu? Dalam mengajar sains, sebenarnya ada beberapa konsep atau teori itu dia bersifat abstrak ataupun yang kita tidak nampak. Sebagai guru, ya, sebagai guru kita bila start mengajar ataupun kita mula mengajar, kita ada satu sesi namanya sesi induksi. Dan kalau farib biasa dalam kelas kan, uh, cikgu biasanya akan menayangkan video. Ah uh, video tu sampai, daripada daripada mana ni? daripada daripada platform YouTube. Uh, jadi sebenarnya video daripada YouTube tu sebenarnya sangat membantu saya untuk membuka minda dan hati dan memberi hint sebenarnya kepada murid saya apa yang saya apa yang mereka perlu belajarlah uh, dalam sesi PDPC tersebut. Nis tahun 2021, uh, ramai murid Uh, di Malaysia ini telah mula berkolaboratif secara digital, Okey, Dan ada satu sekolah, kalau tidak silap saya, di KL, kalau tidak silap saya, dia menjalankan uh, program kolaboratif bersama dengan pelajar di Jepun. Wow, sangat hebat! Ah, sangat hebat dengan hmm. menghasilkan satu inovasi. Jadi sebenarnya digital ataupun uh, peranti yang melibatkan ICT ini, dia lebih membantu ataupun uh, membuka lebih luas sempadan. Ah kita tak tertakluk di dalam satu ruang lingkup yang kecil, tapi kita boleh melebarkan atau meluaskan kolaboratif itu di negara luar pun kita boleh menjalankan kolaboratif itulah. Jadi terima kasih Cik Izzuan atas perkongsian tentang dasar pendidikan digital tadi. Mm. Jadi moga-moga pendidikan di negara kita makin terus unggul dan cemerlang seiring dengan pembangunan Insya teknologi. Insya-Allah. Terima kasih Saudara Faris Haikal dan Cikgu Muhammad Izzuan bin Muhammad Noor atas perkongsian tentang dasar pendidikan digital yang dilaksanakan di sekolah